Alright. Assalamualaikum. Hi guys. Okay, so hari ni guys nak tunjuk salah satu aktiviti Danish waktu PKP. Semestinya jogging. Okay, tapi sebelum tu, Dan nak pergi jogging. Kita kena warm up dulu, okay? Kekalkan jarak 2 meter. Okay, let's go. Hai guys, lepas berapa round dari jogging tadi. Okay, kita kena rehat dulu. Bukan dalam sejam straight ni. Okay, ni dah sebutkan tangan tau. Buat dalam masa 10 minit tu lah. Okay, kita buat macam ni, jangan buat macam ni. Okay guys, nampaknya dah cukup sejam dah dia jogging. Okay, dia nak balik lah. Okay, tapi sebelum tu dia balik, dia nak beritahu kau korang apa kebaikan jogging ni adalah dia dapat menyihatkan tubuh badan. Nak tahu kenapa? Sebab dia dapat mengelakkan daripada kita kena penyakit apa-apa. Apa-apa penyakit lah. Okay. Eh, penat. Okay, kepada korang yang tengah tengok video ni, tengah duduk kat rumah tu, jangan lupa exercise, okay? Kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Bye! Jangan lupa exercise!